keras nih kong ini. Ngerasa ah. Tak. Kebas. Sedap bang trail eh? Oh, lama tu ada air lah. Tu kena buat tu. Apa nama tu? Water. Nak larikan air tu. Ha, dalam trail ni penting air lah, kena jaga. Kalau tidak, tanah kita tu dia jadi macam lembik je. Oh, syok. Alhamdulillah lah. Dapat trail sedap macam ni. Boleh bang? Abang jalan dulu. Tak apa. Saya tunggu. Abang jalan je. Tak apa. Saya pun buat kebas. Tolak sikit bang belakang ni. Jatuh bang. Oh. Alright. Okay. Lama berhenti tu. Aduh. Eh? Tak ada stamina. Tak apa, pelan-pelan. Saya sebulan lebih lah. Duduk hospital 5 hari. So, nanti doktor kata apa? Ubat ya? Fizio lah. Fizio, tembak. Steroid ke apa. Tahu lah. Kan? Oh, lihat bang, tarik nafas. Sorry bro. Eh, tak ada hal lah. Ini kalau saya kayu ni pun, pak bos semua, dia orang mising tu, saya kayu. Dia orang tak bagi saya kayu. Orang rumah pun tak kasi, orang tua tak kasi, kawan-kawan pun yang baik tak kasi tau. Kawan-kawan naik sekali pun tak kasi. Tapi saya fikir kalau saya tak kayu, sikit-sikit lah, nanti keras. Tu yang tak nak tu, keras nanti nak lembutkan balik. Keras dia apa? Keras otot dia. Keras? Pasal panas kena. Macam saya ni, dah keras ni. Semua jadi takut. Okay, satu hari nanti nak datang lah. Mana? Dekat Alam Impian eh? Apa? Almina. Kenal Imran? Tak kenal. Tengok muka mungkin kenal lah. Dia selalu barang dia semua GS lah. Ya, dia kenalkan kita orang aja. Okay bang, boleh? Okay. Jom. Pelan-pelan. Ambil momentum tu. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ini yang dia orang kata tu. Tak boleh lah. Ambil dulu lah. Dah recover lagi. Recover baru balik. Ambil. Kita bawa Alam Pian punya rider ni. Nak pasang dia punya. Dia punya apa? Dia punya sponsor. Section. Cik Azrul. Nama dia. Cik Eddie lah. Patutnya. Tak apa bang, pelan-pelan. Nak jalan potong ke bang? Jalan potong kita potong sebelah lah. Tak nak. Teruslah eh. Oh, barang potong-potong jalan ni. Tak apa. Berhenti rehat, no problem. Oi, bancit tu ni. Lihat duduk. Jangan duduk, jalan.